Okey, hello semua dan salam sejahtera. Bertemu kembali bersama saya Vinn Haziq dalam series sharing. This one saya bukan buat analisa, saya hanya membuat sharing. Okey, baik. So, inilah sharing untuk setup yang ada. Okey, first of all, waktu untuk USDCAD ni sebenarnya saya dah identify di kawasan sini tau. Dekat sini sebenarnya ada satu setup yang mana ianya adalah satu turning point breakout berlaku di sini. Di sini ada satu turning point breakout berlaku. Turning point breakout berlaku di sini. Di sini sekejap saya tunjukkan kepada anda. Di sini. Turning point breakout ni apa? Turning point breakout ni adalah apabila satu structure bearish dah di-breakkan jadi structure-nya bullish. Menjadi structure-nya bullish. So, bila dah turning point breakout berlaku, bullish structure pun dah berlaku. So, kita expect-nya untuk ke arah bullish. Betul? Sebab dia buat higher high. Membuat apa dekat sini, membuat low, membuat low high, lepas tu membuat lower low, kat sini buat lower low, kemudian diteruskan dengan membuat higher high, high high di sini. So, bila buat higher high, kita berkatalah ianya adalah dalam keadaan bullish, bullish structure dalam keadaan uptrend. Okey. So, itu secara asasnya lah. Baik. So, bila dah ada turning point breakout ni pun berlaku. Sekejap saya tunjuk. Saya lukiskan kepada anda. Okey. So, bila dah turning point ni berlaku, dekat sini, di kawasan-kawasan turning point breakout ni pun berlaku, dekat sini anda boleh lihat ada satunya bullish engulf. Bullish engulf, this one. Kita nampak bullish engulf hitam dan juga putih. So, putih. Bullish engulf putih lah, maksudnya dalam keadaan bullish, dalam keadaan bullish di sini. Dekat bullish engulf ni ada satu zone, kita panggil rally, base rally di sini. Sinilah satu zone demand, zone demand di sini. Okay, satu zone demand. Okey, dekat zone demand ni pun anda boleh lihat ada satu support resistance yang kuat, yang selalu sentuh-sentuh, selalu bersentuhan dan bereaksi di situ, iaitu di sekitar sini. Okey, anda boleh lihat adanya resistance, adanya support, lepas tu di break, so sepatutnya sini menjadi resistance, so menjadi support, resistance, lepas kat sini menjadi support balik, resistance. Kat sini pun menjadi support. Dia banyak bersentuh. So, kita panggil di sana adalah satu kawasan zone, satu kawasan line SSR. Sekejap. Saya gunakan satu line di sana. Satu line trend line. Nampak sikit. Ini adalah zone SSR, significant support resistance. Ialah satu line SSR. Dia menjadi support, dia menjadi resistance. Dekat sini pun jadi resistance, jadi support, jadi resistance, jadi support kat sini. So, this one satu kawasan-kawasan penting untuk anda monitor. Lepas tu, bila dah turning point breakout ni, kebiasaannya lah kan, ianya akan retrace lebih kurang dalam 50% retracement. So, anda boleh ambil Fibonacci. Fibonacci dekat sini, Fibonacci retracement yang saya dah guna, saya dah memang starkan benda this one. So, anda boleh tarik daripada point teratas sekali, anda tarik sampai ke first di sini, line sini saya tarik this one, sampai ke first dia memulakan structure yang baru tu. So, anda tarik, anda dapatlah ianya akan retrace sekurang-kurangnya minimum dalam 50% ataupun ke sekitar 70% retracement ataupun 3.82 this one. So, bila retrace di sini, lepas tu anda pun boleh lihat adanya reversal candle. This one adalah salah satu signal lah untuk anda katakan okey, bearish ni dah mula berakhir. Dah adanya bullish, bullish yang cuba menguasai pasaran. So, this one anda boleh mulakan participate lah untuk ke arah bullish sebagai contoh. ataupun anda entry semata anda entry terus di sekitar 50% retracement pun boleh, tak ada masalah, sebab apa ia selari dengan anda punya analisa. So expectation ke mana target? So dekat Fibo retracement ni yang anda boleh tengoklah setting ya. Ni setting default saja ni. Okey. Anda boleh targetlah, mungkin ditarget sekitar kenaikan di 100%, 1% yang pertama ni ke, ataupun sekitar 1.618. 1.618 punya retracement. So mungkin ini target pertama anda, ini target kedua anda. Itu mudah sajalah menggunakan Fibo retracement. Cuma saya nak katakan, kita dah tahu dah ke arah bullish, tapi di mana point of entry kita? Point entry kita, mungkin kita boleh menggunakan Fibo retracement ni untuk mencari point of entry, ataupun kita mungkin boleh menggunakan gabungan the support resistance, yang lepas tu kita tengok ada demand zone untuk kita mulakan participate ke arah bullish, ataupun lepas dah tahu dah bullish kita nak ke arah bullish ni, anda tunggu dia retrace nanti. Lepas tu anda tunggu adanya reversal candle, lepas tu barulah anda boleh mulakan execute untuk arah bullish. Sebab kadang-kadang kalau dia merah candle hitam menurun kan, tak ada lagi candle bullish yang cuba mematahkan pergerakan bearish. Sebab itu agak bahayalah, sebab macam this one dia dah bearish, lepas tu bullish, tapi bullish ni bukannya bullish yang mematahkan candle bearish ni. So masih lagi dalam keadaan bearish di sini. Masih lagi kan bearish. Dia kena bullish, tapi dia cuma patahkan yang kecil punya bearish ni je. Jadi masih lagi dalam keadaan bearish lah. So masih lagi macam nak execute untuk buy tu, masih lagi macam was-was lah kan. So macam bahaya. Lepas tu ada bearish, lepas tu ada satu candle bullish yang agak kuat, dia mematahkan beberapa body candle bearish sebelum ni. Dia makan beberapa candle sebelum ni lah. So this one dah menunjukkan satu potong bullish sudah mula menguasai pasaran. So waktu itu kalau anda nak execute untuk buy position, should be okay, should be low risk, risiko yang rendah. Dan anda mulalah cari execute di half body candle bullish ni ke, dengan apa, dengan stop loss. Kalau anda guna Fibo, mungkin anda boleh ambil di sekitar 0.236, ataupun anda boleh mencari sekitar fair value gap. Jadi kat sini sebenarnya pun ada fair value gap di sini. Pertama anda boleh stop loss di sekitar bawah yang pertama fair value gap this one. So bila anda mencari retracement, anda kena mencari key point saya nak cuba sampaikan. Bila anda mencari retracement, anda mencarilah adanya satu candle yang mematahkan pergerakan retracement tersebut sebelum anda mulakan execution. Itu lagi low risk, untuk low risk. Lepas tu target seperti yang target ikut Fibo tu lah. Okay. So this one setup turning point breakup, kita tahu starting bullish ke bearish, lepas tu kita tengok adanya satu bullish engulf tu, contoh macam this one bullish engulf, lepas tu adanya support resistance yang signifikan, menjadi support, menjadi resistance. This one satu key point yang menarik untuk anda tengok. Okey, semoga bermanfaat. Assalamualaikum dan salam sejahtera.